Masih baru di channel ini, jangan lupa tekan butang subscribe untuk dapatkan banyak lagi video terbaru selepas ini. Polis menggiatkan siasatan terhadap kes penemuan bom buatan sendiri pada kereta milik peguam kontroversi Siti Zabedah Kassim atau lebih dikenali sebagai Siti Kassim. Ketua Polis Negara Tan Sri Razaruddin Hussein menyifatkan penemuan objek itu sebagai satu jenayah serius. Bercakap kepada utusan Malaysia, beliau berkata pihak polis juga sedang mengesan cap jari serta bukti-bukti berkaitan bagi siasatan lanjut dalam usaha menjejak pelakunya. Ini satu kesalahan serius, ancaman bom umpama cubaan membunuh. Pihak polis akan ambil tindakan agresif dalam siasatan ini, jenayah sebegini tidak boleh dibiarkan kerana memberi peluang kepada individu tidak bertanggungjawab melakukan perkara sedemikian, katanya ketika dihubungi semalam. Susulan itu, Razaruddin mengingatkan orang ramai tidak membuat sebarang spekulasi berkaitan kes tersebut dan kes berkenaan sedang diuruskan oleh Polis Kontinjen Kuala Lumpur. Sementara itu, Ketua Polis Daerah Brickfields, Assistant Commissioner Ami Hizam Abdul Syukur berkata pihaknya menjalankan siasatan kes itu mengikut Seksyen 7 Akta Letupan 1957. Semuanya masih dalam siasatan, katanya. Semalam, Ami Hizam mengesahkan objek mencurigakan yang ditemui di bahagian bawah kereta Siti Kassim adalah bahan letupan termampat. Bagaimanapun, polis belum dapat mengesahkan sama ada bahan letupan itu masih aktif atau sebaliknya. Kemarin, sepasukan pegawai unit pemusnah bom polis Diraja Malaysia menjalankan ujian ke atas objek dalam dua botol plastik yang dipasang pada bahagian tayar belakang kereta Siti Kassim yang dihantar ke pusat servis di Jalan Maruf, Bangsa, di sini. Siti Kassim mendakwa dua objek terbabit ditemukan dalam keadaan tersangkut di bahagian belakang tayar keretanya. Siti Kassim menghantar kenderaannya untuk diselenggara kerana akan ke Kelantan bagi membantu menyelesaikan isu orang asli di negeri itu. Kalau anda suka video di channel ini, boleh juga tekan butang like dan share di media sosial yang lain. Terima kasih kerana setia di sini.